Hi guys, I'm Narena. Okay, sejak ada MX Mall ni, hidup I senang sangat, rajin sangat ke masuk dapur. Dah siap lawa-lawa ni, masih nak ke dapur nak masak, senang sikit. I nak keluar, so nak tinggalkan ayam masak black pepper ni untuk anak-anak I. Senang sangat masak dia. Bahan-bahan dia, kita perlukan, mula-mula panaskan kuali dulu. Nanti I cakap lah pasal bahan dia. Okay, masukkan minyak. Garlic dulu sebab nak bagi bau wangi. Dalam 2 sudu. Tahan ke api sikit sebab kadang-kadang dia meracik juga. Masukkan garlic. Lepas tu masukkan ginger 2 sudu juga. Bila bagi tunggu sampai naik bau. Agak-agak dah naik bau wangi tu sikit. I suka terus masuk black pepper sauce ni sebab I nak dia masak dengan minyak dulu. Okey. Masukkan black pepper sauce dulu. Supaya dia masak betul-betul dengan minyak. Lau dulu. Matikan. Lepas tu masukkan air. Apa yang masuk banyak sangat sebab kita nak pekatkan kuah dia. Kalau masuk banyak-banyak nanti kuah tak pekat, kurang sedap. Lepas tu nak bagi kau lagi rasa dia, I suka tambah lagi apa sebut lada daripada pawada ni. You guys kalau rasa tak tahu nak cari mana, pergi je masuk website MX Mall tu. Semua ada kat sana. Okey. Masukkan ayam. Ayam tadi ni, I dah goreng, letak garam kunyit, goreng separuh masak. Tak payah garing-garing sangat sebab nak dia lembut kan masa masak nanti. Kalau you all goreng garing-garing, nanti dia keras. Tak sedap. Goreng. Tawarkan. And then, I suka masukkan tomato. Tomato ni masukkan supaya dia ada rasa masam tomato tu. Senang kan? Mencampak aje. Masukkan onion. I suka pakai bawang kuning. Bawang kuning ni manis sikit. Setengah macam untuk anak-anak I. Diorang suka makan bawang kuning ni tak ada rasa bau dia tak ada teruk sangat kan. Budak-budak boleh makan bawang kuning ni. Tu tapi ikut selera masing-masing lah. Kalau rasa nak makan, nak suka minat dengan bawang besar merah tu, you all boleh pakai bawang besar merah ni. Then masukkan cili. Tapi sebab ni untuk anak-anak, selalunya kalau saya masak untuk saya, letak cili padi. Semua cili padi. Masukkan cili. Okey. Dah siap. Berapa minit je? Biarkan sikit sekejap. Dah siap. So, boleh tutup api. Dan, turunkan. Masuk dalam. Dah siap ayam black pepper I. Cepat sangat buat. Dan I letak last sekali hiasan. Letak daun bawang. Nampak cantik. Tengok ni. Dah lah cantik. Sedap. And cepat.